Hai guys dan selamat datang. Jika anda semua lihat di media sosial dan sebagainya, Oppo ada tunjukkan ataupun mengusik bagaimana peranti terbaru mereka. Jadi hari ini kami akan perlihatkan kepada anda secara menyeluruh pandang pertama kami terhadap peranti ini. Oppo nampaknya telah menggunakan saiz skrin mereka kepada 6.5 inci. Tetapi anda harus tahu bahawa skrin yang dibekalkan ini hanya mempunyai resolusi secara menyeluruh sebanyak 720p sahaja. Dengan jenis skrin LCD biasa. Di bahagian atas skrin terdapat satu kamera hadapan menggunakan takuk sejenis V ataupun dew drop yang popular digunakan pada peranti kelas pertengahan. Melihat kepada rekaan peranti Oppo A9 2020 ini, ia diolah hasil daripada 3D aesthetic design yang memberi efek gradient yang sangat cantik. Peranti yang kami sedang pegang ini berwarna marine green ke arah hitam dengan teknologi nanoscale pattern. Di bahagian sisinya pula, kaca yang melengkung membuatkan memegangnya dengan lebih lama akan lebih selesa. Di bahagian kanan terdapatnya butang kuasa, sisi kiri butang arah suara dan di bahagian bawah berbaki jeriji audio, port pengecasan yang menyokong reverse charging dan 3.5mm biju audio. Bergerak kepada spesifikasi dalamannya, Oppo A9 2020 ini menggunakan chip pemprosesan daripada Qualcomm iaitu Snapdragon 665 8 teras. Digabungkan bersama 8GB RAM dan storan dalaman sehingga 128GB. Sistem operasi yang digunakan adalah ColorOS versi 6.1 yang berasaskan Android 9 Pie. Sebuah sistem operasi yang ceria dan mempunyai customisasinya sendiri seperti quick setting yang pelbagai dan kawalan gesture yang tersendiri mengikut peredaran masa ataupun jika anda mahu menggunakannya sebagai navigasi utama. Sistem operasi ini juga mempunyai software untuk gamingnya sendiri iaitu game booster bagi menghalang gangguan internet, notifikasi dan sebagainya. Bergerak kepada sensor pengimejan yang dibekalkan mempunyai 4 fungsi yang berbeza. Kamera utama menggunakan sensor 48MP yang mana kata Oppo dapat menghasilkan imej yang cantik, 8MP ultra wide untuk gambar yang lebih kreatif, 2MP untuk gambaran portrait dan 2MP lagi adalah sebagai mono lens. Tidak cukup dengan itu, kamera ini turut berkemampuan merakam video sehingga resolusi 4K tetapi kami akan ujinya dengan lebih lanjut. Di bahagian hadapan pula menggunakan 16MP sahaja. Ketahanan baterinya, Oppo menyertakan kapasiti sehingga 5000mAh. Sepatutnya dapat bertahan lebih daripada sehari dan jangan lupa ia turut menyokong reverse charging. Dengan fungsi ini anda mungkin harus berjaga-jaga jika rakan anda mahu mengecas peranti mereka menggunakan peranti anda ketika keluar. Jadi itu dahulu pandangan pertama kami terhadap peranti terbaru daripada Oppo iaitu A9 2020. Kami belum menerima harga rasmi dan spesifikasi yang akan dijual di pasaran tempatan. Jangan lupa layari amaz.my untuk ketahuinya di masa akan datang. Seperti biasa, tinggalkan like dan subscribe. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.